Aku ni sebenarnya sikit yang mulanya. Tiba-tiba aku guna cara setting macam ni. Aku set macam apa yang aku buat ni. Tiba-tiba view aku boleh naik mendadak sampai 1000. Okay, assalamualaikum, welcome back to my channel. Okay, so today kalau korang tahu, memang korang dah kat tajuk pun korang dah baca, aku akan tunjuk korang cara nak setting video korang dengan betul dan view korang boleh naik. Okay, so korang tengok video ni jangan sampai habis, jangan skip So korang kita akan intro lah dulu. Okay, jom. Okay guys, so sebab dalam channel aku, so kat channel aku akan buat pasal game, reaction, unboxing, vlog dan tutorial dan masak-masak semua. So korang just tengok je and jangan lupa subscribe selalu. Okay, so today aku akan buat macam kita nampak kita cakap tadi Okay, so sekarang cara kita nak buat video ni memang kita akan buat, tapi pastikan konten korang tu pun best juga supaya orang lebih suka Okay, so kadang-kadang aku tengok korang tak ada PC macam aku ni ke laptop ke, korang tak ada sangat untuk nak setting YouTube studio. So korang jangan risau, korang ada phone dia jangan risau, korang ikut je cara aku ni. Okay, aku akan guna handphone juga, cara yang senang untuk korang akan tiru. Okay, jom kita mulakan. Okay guys, so kalau korang dah masuk dekat Google atau Chrome, aku pakai Chrome. So senang je, korang pergi dekat setting sebelah, setting tu atas sebelah kanan tu, korang tekan, nampak tak stop site tu, korang tekan je tu. Bila tekan tu, korang tekan kat YouTube korang. Okay, so bila korang nak masuk sini, korang tekan dekat sebelah kanan sekali logo korang tu. Bila logo dan korang tekan YouTube Studio. So senang je, korang pergi dekat video korang. Dekat video. Korang buka video. So korang pergi dekat sini, korang tekan kat detail tu. So kat sini lah korang punya untuk setting first kali korang pergi kat so kat situ ada title, description. Kat description tu pun memang penting, kat IG ke apa, supaya korang lebih faham. So kita slide ke bawah. So kat sini ada tulis is this video made for kids. So korang ambil bawah sekali, it's not made for kids. Korang ikut je aku cakap, aku ikut je apa aku buat. So kat sini korang buat je teks dia, apa yang tengah sekarang tengah tengah ni trending So macam ni, raya, Ramadan, puasa, apa semua korang buat je. Kalau korang dah buat, korang pergi dekat more options. Kat sini korang tekan je. Di sini dia ada tulis dekat date tu 26 kan. Ini 26, korang dah tekan 26. Korang tekan 26. So dah stop apa. Kita ke bawah, slide. Kat sini tepi tak ada apa. Ni tak ada masalah. Ni everywhere. Standard YouTube license ni ada dua dia akan pilih. Antara dua ni kau ambil atas sekali. Atas tu. So kau macam dekat sini dia akan apa kategori korang. Macam kat aku ni, aku game. So ambil game ni. Jadi macam banyak macam ambil gaming. So kalau video language korang, kita orang Melayu So kita cakap bahasa Melayu. Kita ambil bahasa Melayu So ambil Malay. Dia banyak macam. Sebelah ni, ni yang penting kat ni. Ada dua, ada banyak. Korang sekejap
kau ambil atas sekali ya, mak tak boleh pula. The content has never aired on television in the US. Okay, so kau ambil atas sekali. Dah ambil tu, allow all comment. Ambil apa? Allow all comment. Macam orang nak komen ke apa, kau dia boleh komen. Ni tak apa, ni tak payah komen ni. Okay, so itu saja. Kau boleh tekan save. Sekejap kau tekan save. Okay, tu dah save, dia dah change dah korang punya ni. So dah siap. Sangat simple Okay, jom kita back to face. Okay, so kau dah set up tu tak? Okay, sekejap letak dulu. Okay, so korang dah set up apa? Aku punya setting macam tu, kau dah set up So kau dah buat itu, insyaAllah kau punya video akan naik. Sangat simple, buat nanti memang sangat simple. Okay, so kau just ikut je cara apa yang aku buat, insyaAllah korang punya video akan naik. So apa yang kita kerja tadi, yang first review first kata tadi, kau kena buat konten yang best. Seperti yang okay je guys, so aku lupa nak kata korang yang konten, pasal konten tu korang seperti konten tajuk tajuk tu korang kena buat tajuk yang macam gempak. Seperti macam aku duit pasal duit orang pun tertarik nak tengok, dia pun tekan. So itulah macam konten yang best. Okay, baik, let's go, jom. Aku dapat 1000 view tu, saya aku cakap je korang. Saya buat aku ni view ni sikit yang mulanya. Tiba-tiba aku guna cara setting macam ni, aku set macam apa yang aku buat ni, tiba-tiba view aku bernaik mendadak sampai 1000. Okay, so cara macam tu kau boleh buat. Kau cuba apa yang aku buat macam tu, InsyaAllah view korang akan naik ni. Okay, so kau jangan lupa tekan button subscribe bawah tu, dan tekan button like and share video ni kat kawan-kawan korang yang YouTuber bermula, nak tahu macam mana view dah dapat banyak. Kau tak tahu tak apa, kau share video ni kat kawan korang, InsyaAllah boleh naik. Korang sekali boleh cuba. Okay guys, saja video kali ni. Alright, Assalamualaikum, ciao.